Assalamualaikum dan selamat malam Welcome back to channel Malam ni macam biasa Zul akan buat review secara live dan malam ni Ataupun ah, bukan malam ni Hari ni punya kita tengok ada pergerakan yang drastik di Bitcoin Bitcoin dah pun melakukan kita punya pergerakan iaitu uh, Hit kita punya point uh, Rising wage tu Rising wage tu kita dah boleh delete pun Nanti di chat dia tu akan tunjukkan Dan apakah akan berlaku lagi penurunan Dia ada expectation another 15% Another 15% untuk kita drop. So, petang tadi sudah buy pun sedikit 50% ah uh, 500 bitcoin 500 bukan lah 100 500 ringgit di bitcoin 500 ringgit di ethereum 500 ringgit di chainlink 500 ringgit di uniswap so sudah masuk 50% so another 50% tu akan tunggu kan uh, ada expectation lagi 15% So kenapa ada 15% nanti Zul akan tunjukkan anda kenapa ada expectation sedikit 15% dan Zul akan tunjukkan data-data yang lepas yang menunjukkan kenapa daripada kejatuhan yang macam malam ni kita akan drop another 50% sebelum kita ada release bounce ataupun kita ada bounce balik ke atas. Tak ada tinggi atau tidak tapi expectation kita akan ada kenaikan dalam 20-30% sebelum ada uh, more kenaikan ataupun jatuh balik. Nanti kita akan teng tengokkan ni lah untuk short term gaining saja. So tak apa masa lagi let's go kita pergi ke... Kita ke kawan market gap dulu tengok market sekalian apa yang berlaku untuk hari ni sebab apa pagi tadi Zul tak buat live pun. So let's go nanti Zul akan pergi ke Zul punya chat dulu. Okay live screen. Sini so, live stream dan nanti Zul akan ubah kepada Zul nak tengok ruangan komen dulu nanti takut terlepas komen. So inilah kawan market gap. So pertama kali kita akan tengok nanti Zul akan bukakan Zul punya web app untuk zoom in. So untuk hari ni apa yang berlaku Bitcoin melakukan kejatuhan yang drastik berapa persen kalau ikutkan 8% so secara keseluruhan untuk hari ni kita drop hampir bawah balik 1 trilion iaitu 1.035 kemudian kita tengok summary saja tengok summary untuk hari ni iaitu Tengok total market drop hampir 8% untuk hari ini dan volume yang tinggi 34 sebab itulah kita tengok ada kejatuhan ataupun satu candle rate yang panjang lah ke bawah. Kemudian untuk malam ni kita tengok Bitcoin jatuh orang Bitcoin dah 8.65%, Ethereum dah drop 8.87%. Sama-sama Bitcoin dan Ethereum 8%. So bila Bitcoin drop apa yang berlaku kita akan tengok all coin yang lain juga akan turut dropping. So tengok harga oil yang lain uh, Kita tengok untuk di SRP 10% Cardano 13% Semua lebih kepada 10% ni eh? Belas-belas main ni eh? Solona 11 Toshcon 14 uh, 11 untuk Dua Pokadot 11 untuk Shiba Inu uh, Dai uh, Ni aku kata Tabi tak betul Aku kata Evac 13 Polmatic 12 Dari Daripada 1 dolar dah drop balik hampir 80 dolar, 80 sen dolar, 78 sen dah pun. Uh, Tron 86, Uniswap 12%. Walaupun Uniswap drop 12% tapi hari ni Zul dapat uh, dalam empat position tadi Uniswap lah aku kata dalam uh, dalam positive profit yang lain still lagi dalam uh, aku kata negative profit tak Ethereum Classic 15 so mostly tengok semua sedang melakukan dropping yang uh, aku kata belah-belah lah dia punya percentage. So kan tanpa buang masa lagi let's go kita pergi ke Bitcoin sebab apa tu nak tunjuk Bitcoin so inilah pergerakan chart kita untuk hari ni dari mana uh, tengah hari tadi semalam tu ada expected kan ada berlaku kenaikan ni dan BWA sebab kita ada ni dah breakout ni bukan semalam ana ada sebelum hari tu hari lah. apa hari Khamis hari Khamis tu juga kan expected dan ada dropping lagi dah pun tu tak buy walaupun dah RSI di oversold Uh, Aku kata oversold sebab apa stok RSI masih belum dan hari ni kita tengok hasil je. dia Dia tu kena, drop yang drastic. Drop sampai mana kita dah drop sampai kita punya below kita punya kata bear flag ni. Di mana bear flag ni point of breaking. Sekiranya breaking kita nak nampak mana point of breaking kalau bear flag ni kita akan nampak price itu di kawasan 11k. Dan ada juga satu lagi target. Sebenarnya satu lagi target nanti tu akan tunjuk sebelum ni tu ada tunjukkan tapi tu tak monitor itu. Alat S pattern yang ni kita akan drop sampai mana S point on breaking yang ni Alright, Point on breaking yang ni price beacon boleh jatuh Tapi ini bukanlah kejatuhan yang 15% Ialah more kepada uh, aku kata pattern uh, bear flag ni ialah positif untuk lang 15 dan 14 tapi Zotac expect akan jatuh sampai kuasa ni sebab apa kalau jatuh ni memang something wrong dengan 4 year circle punya market Zotac expect akan jatuh dia akan jatuh dalam 15 ke 15% lagi kenapa 15 nanti saya tunjukkan so untuk malam ni sebelum tu teruskan tu nak delete kan beberapa pattern yang pertama kita dah monitor iaitu apa yang kata wedge ini. Wedge ini dah pun complete iaitu pergerakan wedge ini adalah point of breaking dan hari ini Uh, siapa yang follow tu, uh, beberapa minggu ni anda tengok dah macam mana pattern ni Dah anda dah dapat result, dapat bukti secara live Point of breaking daripada ini uh, Point breaking untuk wedge ni dah pun sampai, dah exactly sampai pun dia wedge ni Kemudian kalau tengok untuk secara buku, buku dia akan kata wedge dia akan sampai Aku kata lagi below iaitu point breaking kalau ikut buku dari kawasan ni Di mana ia ni adalah kawasan dalam 20K iaitu 20.8 So ini anda nak measurement boleh, kena letakkan ni uh, Mungkin uh, kita tak uh, delete lagi wedge ni Ikutkan sudah so dilit tapi kalau ikutkan uh, ini dah cara zul tapi kalau cara buku adalah point of breaking kita akan nampak dalam apa 22 22 adalah mostly dalam kawasan pergerakan below ni so, still lagi boleh, monitor so ni kita biarkan sini so adakah align dengan tu punya expected dalam 15% lagi drop tu so, dalam kawasan ni dalam 5%, 5% sikit aja tapi zul more expected dalam 15%. Dalam buku dia ada dua target iaitu sama ada point daripada yang ini ke bawah ni dan ada below start ataupun below start wave tu lah kawasan ni. Low ni so ini dia akan drop ke bawah ni. So bawah ni adakah 15% tu baru nak check je 15% ikutkan tadi tu check yang lain maknanya. Sebab ni yes boleh kurang 12 dan 13%. Puh, be ready untuk jatuhan 12% kenapa boleh jatuhan ni. Dia tu akan tunjukkan. So untuk yang ni uh, trendline ni tu selama monitor ke trendline so support ni dah, dah fail kita delete support ini juga fail kita delete yang kuning pun kita delete yang ni so now nah kita akan clear sikit uh, so yang ni trail ni zoom monitor so trail ni lah penting maknanya meaning kalau kita breakout balik trail ni meaning kita akan nampak kenaikan so bila nak breakout tu uh, tengok macam mana break out bila tapi seperti kita akan ada berlaku break out dan baru kita akan nampak ada kenaikan balik so untuk currently untuk malam petang tadi sudah buy position di kawasan ni disebabkan RSI dan RSI dan so RSI di 4 hours aku kata dah oversold kemudian tu sebaik saja Bitcoin confirmation tu dia terus masuk jam ya, Bitcoin Ethereum Uh, Chainlink dan juga Uniswap So untuk malam ni kenapa Zul expected another drop dan Kenapa petang tadi Zul masuk hanya 50% saja? Sebab apa Zul target RM1000 untuk Bitcoin, untuk Ethereum untuk uh, kuota Chainlink dan juga untuk Uniswap Tapi tu masuk dari 50% saja Iaitu 500 setiap coin tu Kenapa? tu <coughs> ada expectation untuk dia drop lagi Sebab apa? Untuk hari ni kita tengok RSI RSI di 4 hours dia drop sampai uh, kuota satu lagi level Nanti tu akan tunjukkan kat sini Dah uh, semalam tu ada terangkan yang ni uh, kena di 13. Dizuakan ada satu lagi chat nanti tengok balik. Okey yang ni maknanya. kita tengok sebelum ni adalah jatuh 24, 24 kita akan ambil sam. tapi kalau jatuh di kuasa 13. Nanti duarkan, uh, pergi balik chat ni. Nanti akan besar besarkan zoom dua balik. Uh, akan besar chat ni. So ini adalah RSI. So RSI sebelum ni tu ada monitor 2 iaitu kawasan below ni. So bila dalam 24, 24 ni kalau ada 24 ni sebenarnya kita akan ada uh, pump. Tapi sekiranya kadang-kadang kalau ada beacon RSI akan jatuh below sampai almost 13. 1, 2, ada lagi yang belakang ni kalau ikutkan 13 dia tu akan tunjukkan koma ni 13, kawasan ni 13 so dulu bulat awal-awal nanti kita akan tengok kat atas kenapa ada aku kata pergerakan penting kat sini so dia so akan tunjukkan so let's go kita bagi balik ke, uh, ke chart kita pertama kenapa expectation zone ada lagi akan kejatuhan so untuk di for, dalam, dalam 15% lagi kenapa so pertama kali kita tengok ada kejatuhan yang drastik ke kawasan ni dan kita tengok RSI berada di over zone maknanya kita so, akan ubah balik nak dapat line tu so tengok yang ni RSI ni homos ke kawasan 13. So last jadi kawasan 13 yang berlaku kat sini satu. Kemudian dekat sini sini satu. Jadi kita akan tengok price sebab apa. Kita akan tengok reaction agak menarik kalau anda tengok ni. Kalau anda perasan. Pertama kali kita akan berlaku kat sini. Tu so, kita tengok yang oversold yang bawah ni. Oversold yang pertama. Jadi tu akan delete kan dulu. Nak tengok first. Kenapa ada 15%. So di Bitcoin. Alright, last sold. Oversold kita, oversold di kawasan ni. Dan apa berlaku, stock RSI pun oversold. Dan price tu mana, price itu kalau ikutkan ni, dia berada di kawasan ini. Kemudian kita drop berapa persen lagi kat ini. Dia drop lagi another 15%. Hampir 15 ke 20%. Kemudian apa berlaku kat RSI kena buat another lower touch kita punya 24. Dan apakah pattern dia buat kata bullish, bullish division ni? Iaitu kita tengok, price buat lower low. Tapi RSI buat High uh, higher, low. So ini kita nampak adalah pergerakan untuk dia naik dan dari start itu kita naik berapa persen? Atas ni naik sampai hampir 45 persen. So itulah apa yang pertama. Ada tak lagi data? Kita akan tengok lagi another data. Ada satu lagi maknanya nanti tu akan tunjukkan lagi. Bila tengok di bawah atas ni, apalagi kat ni kita tengok RSI iaitu touch 13. Touch 13. Okey, RSI ni Tan 13, RSI berada di oversold dan price tu berada ikut ke atas ni, berada kawasan ni dan apa yang berlaku kita tengok jatuh tu ada 15 20% daripada ini kita tengok dah dalam 15-18%. So apa yang berlaku dengan RSI pun jatuh lagi, RSI jatuh ke kawasan 24 punya RSI. Kemudian apa yang berlaku kita nampak RSI uh, price buat lower low, RSI buat higher low, higher high. Lower high, sorry, higher high uh, high low, So buat high low, mini kita nampak ada pergerakan daripada situ. Low ini naik sampai atas kena dalam 20 ke 30%. So mini apa yang berlaku untuk malam ni. Itu so, ada expectation untuk akan berlaku seperti ini juga. Mini kita akan ada sedikit dropping dalam 15% ke 20%. Nanti saya akan tunjukkan 15-20% uh, harga berapa. Sebab apa China nak identify Nak, nak tahu pergerakan tu berlaku kita akan tengok iaitu RSI kita kita akan tengok RSI kita akan bertouch dengan kawasan 13 ini RSI kita ada kawasan 13. Ha kita tengok RSI kita ni akan touch 13 so ini 13 lah zone yang kau tadi kita ambil 1 2 ni yang belakang dia tadi kemudian kita nak 25. So ini kita akan drop 13 kemudian price RSI akan naik balik ha, naik itu akan menyebabkan price akan sedikit lagi lower iaitu kita expect dalam 15% 15 ke 20% kita akan ambil dalam minimum 15 15 kita akan drop mana 15 kita akan drop hampir balik ke lower low ini iaitu dalam 17 so itu boleh berlaku untuk market so apa pun sebab apa tengok pergerakan ni agak drastic so kalau 17% tak salah kalau jatuh lagi nanti dan expect untuk confirmation another buy adalah tu akan tunggu untuk RSI ni kalau drop kuasa ni kemudian dia akan RSI ini akan naik kemudian drop drop itu adalah kita akan nampak RSI naik kemudian kita seperti akan ada sikit sideway breakout ini kita akan nampak RSI drop dan kita kena sekiranya kita nampak position iaitu lower low di price dan higher low di RSI meaning ada good position untuk kita entry untuk another baru kita expect akan boleh nampak another release bound release bound yang betul-betul untuk hit pergi ke 28 itu yang zone expectation yang release sekiranya jatuh tak masalah Uh, macam cakap Bitcoin stay lagi dalam good position untuk long term kalau apa yang Zubai tu dan price terus jatuh bawah tak masalah dia akan holding saja untuk long term dan dia akan masukkan dalam wallet aku kata uh, untuk buran punya tu so, macam cakap currently bukan lagu siapa yang masuk leverage memang akan anda terciduk macam cakap Zubai tak leverage dia hanya di spot saja di spot kita tak risau kalau jatuh kita holding kalau naik kita akan take profit so itulah pergerakan yang boleh berlaku malam ini apapun kita dah masuk position ni so buy rule kalau buy rule untuk kata 3 ni kita ada trend line. Ikutkan yang ni kita ada trend line. Kemudian kita ada satu, dua, tiga. Normally untuk kita berlaku bound ke atas kita perlu uh, drop slowly. Tapi berlaku malam ni kita drop drastically. So ini bila drop drastic tu adalah high, high possibility untuk dia break ke bawah. Dan break ke bawah sampai mana kita akan sepatut untuk yang tadi jatuh ke bawah. At least sampai 17. Tapi tu cakap kalau ikutkan uh, price target kita adalah kita jatuh. Mana? Kita akan jatuh terus sampai 15. Tapi kenapa Zulai sepatutnya hanya jatuh di kawasan hanya di kawasan Omah dalam lower break 17, dia tak drop sampai kuartal 10k. Kenapa? Berdasarkan 4 years ago, end of the year adalah kita baru dapat dalam 10k tu. Sebab apa? Ikutkan kadang baru berapa? Baru bulan 8, bulan 9. So mostly mungkin kita akan nampak double bottom kuasa ni. Expected akan dapat double bottom dan melakukan kenaikan. Kenaikan tu mungkin ada sedikit relay bound dan buat kuartal Uh, aku kata bull, frag, uh, bull, bull trap untuk sampai 28 mungkin lebih sikit dan 34 sebab apa kita ada gap kemudian untuk aku kata bulan mungkin bulan 8, 9, bulan 10 kemudian bulan 11 kita akan drop last drop kita masuk ke aku kata kita punya circle market iaitu expected 85% 83% untuk Bitcoin iaitu dalam 11k. So itulah arah pergerakan yang Zul expectation kan boleh berlaku sebab tu Zul nak buy di kawasan ni untuk short term game untuk release at least ke dalam 28k daripada lower ini. So itulah kenapa Zubai hari ni dan adakah boleh drop lagi? Mungkin tapi tu tak pasti kenapa drop ni Zubai uh, baca ni balik telah cari ni tak jumpa pun kenapa uh, kejatuhan drastik ni. Tapi pun kalau ikutkan ada yang news pasal yang Korea nak ban kalau ikut Malaysia dulu nak ban uh, Binance. So di Korea banyaklah sikit ada yang share dah tu ada banyak list-list. Mungkin sebab itu tapi tengok ada kejatuhan drastik ni ada possible kita akan ada 15%. So untuk current support yang kita holding iaitu daripada low ini swing low ini to swing high ini support ini dan net support sekiranya kita lost position ini di manakah kita punya net support net support adalah kita pada lower low kita iaitu di 17.6 ni so ini net support kita akan berada di kawasan bawah ini so dalam kawasan ni adakah boleh drop lagi kita sama-sama tengok tapi pun kita tak perlu monitor banyak lagi kita akan carry monitor yang dulu kita tengok apakah reaction dia sekiranya Bitcoin untuk di daily berjaya breakout yang ni body dia biaya breakout aku kata bear flag ni bila kita akan expect more target di bawah dalam around dalam 17k so itulah position yang kalau anda masuk position uh, petang ni bersama Zul itulah position yang anda perlu beware kalau anda buy di spot tak ada masalah biarkan saja itulah untuk di beacon so walaupun kita akan ambil uh, ke risk tapi risk tu consider berbalulah lah sebab apa kita dah beli harga lower daripada kita beli 24 dia itu dia tak beli dalam 20, 21k still lagi dalam uh, beacon 25 ke 15k adalah good position kita duduk untuk long term jadi nanti tu akan tengokkan di ruangan komen sikit. Uh, untuk di tu akan tengok di ruang komen. So, uh, apa lagi? Assalamualaikum sampai Sampai bila market nak drop? Agak-agak. Sampai bila nak drop? Kalau yang Muhammad Zul Hazmi tu tanya, nak drop kalau ikutkan uh, sampai hujung tahun lah. Sebab apa? Kita dalam bearish market. Tahun pertama bearish market adalah expected 8 Bitcoin akan jatuh dalam 80 ke 85%. 88.5% daripada untuk tahun ni 83% iaitu Bitcoin akan berada around 10k. Jadi atau tidak time will tell. Ha oh, lama cakap ambo putih. masa akan masa akan kita lah sama ada jatuh atau tidak. Tapi berdasarkan four year cycle itulah uh, target Bitcoin iaitu 83% dalam 10k. Jatuh sebab uh, jatuh sebab HUD di pack ke? Oh, tu tak pasti ke sebabnya baru tu pun baru balik dari, dia, dari rumah tadi. Bawa sampai rumah je petang tadi masuk Balik-balik uh, sampai rumah tengok cat dah jatuh bawah Tengok cantik terus sebaik So tak tempat siasat lagi apa yang jatuh Mungkin juga kan tempat di pack tu tu tak, baca lagi Yunsap sampai mana turun tu Yunsap tu kan tengok kan Hadir thank you Hadir Yunsap tu nampak uh, Uni buat kenaikan Sikit right? kan okay. Betul ikutkan current position tu untuk masuk tadi Ini tu punya position yang di Luna dia Tu ada 4,000 lebih kat sini uh, Daripada 2,000 dah naik 2,200 lebih untuk masuk 2000 tadi iaitu RM500 di Bitcoin, RM500 di Ethereum, RM500 di Chainlink, RM500 di Uni. So Uni kali ni tengah profit yang lain still lagi aku kata sedikit negatif tak apalah ini kita buy asset long term biarkan saja inilah Luna ni untuk dia punya position untuk gaining cash saja yang lain coin semua berada di another exchange lah ada yang di dalam kuarter ledger pun ada ada di Bitcoin uh, crypto.com pun ada ada yang major Binance pun ada di KuCoin pun ada so uh, kata sedikit lah okay, ini yang kata hanya untuk gain cash saja. so hopefully untuk plan ni adalah nak cuba naikkan daripada RM4,000 ni untuk naikkan kepada RM10,000 dalam bearish market ni kita nak tunjukkan dalam bearish market pun still lagi kita boleh buat duit hanya dengan spot kita tak leverage so itulah untuk dia punya uh, matlamat tu untuk di Luna so apa pun kita tengok di Uniswap sikit, apa yang berlaku di uniswap So, uniswap untuk hari ini, kenapa Dubai, ni, kenapa Zubai Macam jika akan, hanya tunggu position saja Untuk di RSI, tengok RSI di uh, Kuota Uniswap ni, berlaku kuasa ni Bawah, bawah, nanti Zubai akan letakkan Satu line, satu line kat uniswap ni kita Tengok bawah, dan letak di below ni Dan kita tengok apa akan berlaku kat ni, contoh Last, kita ada tak fail, kita nak tengok RSI yang jatuh, tapi fail Dia tak naik terus drop, kita contoh yang ni Okey, kita yang ni, low ini ada berlaku kenaikan tak masalah yang ini low ini ada berlaku kenaikan tak masalah yang ini low ini pun ada berlaku kenaikan so meaning expectation daripada low ini juga akan ada berlaku kenaikan berapa untuk short term ending dalam 20 30% dua at least dalam 20 30% kalau ikutkan kita back lagi ke belakang ada tak yang kuat touch lagi contoh kita tengok kat sini untuk Uniswap ni kita tengok Uniswap ni kadang-kadang Uh, bila Bitcoin tengah jatuh, altcoin tengah jatuh, Uniswap selalunya akan melakukan kenaikan So ada possibility dia akan hanya satu coin yang akan melakukan peningkatan So ini Uniswap mungkin malam ni dia akan masuk another 50% untuk di Uniswap tu So untuk di Uniswap yang ni, tengok ada berlaku kenaikan So kita tak, tak nampak lagi fail untuk pergerakan ni So nampak contoh pergerakan ni ada tak lagi fail So pergerakan sini pun tak pernah fail lagi At least kalau drop ni pun naik lagi So untuk kita akan pergi lagi dekat sini Another short term untuk di Uniswap So kuasa ni lower so Naik lagi kemudian kuasa ni So meaning untuk currently Untuk performance di Uniswap Sebaik saja. RSI drop ke kawasan tu dalam 19.20 Uniswap tak pernah lagi failing untuk melakukan kenaikan banyak sikit atau banyak itu terpulang tapi still lagi ada berlaku kenaikan dan kenaikan tu bila kita nak close so senang aja bila nak close contoh anda tengok kawasan ni satu bila RSI tu berada overbought balik sekarang ni bila nak close kat ni anda tengok RSI tu berada overbought contoh yang ni nak close bila maksudnya macam ni kalau masuk kat ni nampak bila Tarik ni berada overbought anda boleh close. So itu saja. Oversold kita buy, overbought kita jual kalau ikutkan Uniswap. So minute ada position yang bagus untuk Uniswap ni. Ada possible tu akan jump in lagi 500 untuk Uniswap ni untuk malam ni. Kalau anda nak tengok live boleh zubar je di live di Luna tu. 500 so minute untuk Uniswap ni position ni agak menarik. So nanti kita akan tengok sikit 1 hour. 1 hour. So 1 hour RSI dah quarter oversold. So mungkin tu akan tunggu sikit lagi. So kiranya 1 hour ni berada balik di oversold. Tu akan buy. So kali kita tengok apa macam mana reaction kat sini. Contoh di RSI kita tengok sebelum ni. Ni RSI drop. Drop. So mungkin kita akan ada kenaikan. So mungkin ni sub ni macam cantik dah nak buy ni. Kita tengok sikit. Okey, so, Uniswap ni tu rasa tu akan masuk sikit dan ada complete kan nanti kita tengok balik di beacon chain link tu nak tengok dah tu nak kaji untuk ni kawasan pergerakan last beacon drop arti beacon drop tu nak tengok kan tarikh beacon Bitcoin drop tu tu so, ni sub tu ada insub tu target kawasan ni dalam 6.3 dolar so kita dah masuk dalam box ni sebab tu so buy tadi so zat tuan nak tengok di beacon kejap tu nak kaji sikit satu uh, pergerakan yang ni untuk lower ikutkan tarikh bila yang ni tarikh di sini iaitu lower ni adalah tarikh dalam 13 Jun 13 Jun 13 Jun kita akan tengok 13 Jun Bitcoin naik right? 13 Jun untuk di Uniswap tu nak tengok kaji sikit ya itu ikutkan kena kaji banyak lah tapi ikutkan malam ni akan tunjuk satu je kalau tengok satu-satu tu memang lambat lah tu tengokkan di Uniswap 13 Jun 13 Jun Jadi yang ni ya 13 Jun 14 Jun 13 Jun so 13 Jun sebab so, berlaku Bitcoin Bitcoin drop dan Bitcoin sikit recovery apabila berlaku all uh, quarter Ethereum uh, Uniswap uh, naik kemudian dropping sikit dropping tak banyak kemudian Bitcoin naik boleh dia naik so mini ada potential banyak Uniswap ni agak menarik sebab je cakap siapa yang monitor Uniswap lama dia akan perasan lah bila Bitcoin dan altcoin dengan dalam laut Uniswap selanjutnya akan terus melakukan kenyataan sebab apa Uniswap adalah exchanger so mini akan berlaku banyak transaksi kat sana mini ada berlaku pengukuhan di Uniswap so untuk itu ada possible tu so akan masuk lagi untuk another untuk Uniswap je uh, Untuk Uniswap je dia tak akan masuk lagi Untuk Uniswap yang lain dia akan holding lagi so, Untuk Uniswap ni dia akan masuk another Okay, another position ikutkan dah masuk ni. Dah eh. masuk okay dah. Kita dapat notification. Trade history dah masuk. So another dapat lagi 34 coin. So biarkan. Itu, itu, untuk news up je. Untuk lain so biarkan dulu. Untuk holding. So another complete dah. Another RM1,000 untuk news up. So abang kat situ. Siapa nak full, jangan follow tu. Itulah Dubai untuk support. Tak masalah. Kalau drop tu holding saja. News up consider hold, good untuk long term janya. So next kali kita akan berikan uh, berapa kan. Uh, tak kan. Ada tak lagi uh, news up. So ada yang tadi yang tanya pasal matik kan. So Matik kita akan tengok sikit Matik. Matik apa yang berlaku kat sini. So Matik dah drop tu so nak drop sampai mana. So mending untuk dropping ni kita akan perlu tengok. Uh, kata dia punya key level lah 62 sen So kita dah sampai 99 Gagal sampai ke 91 Kita masuk balik So mending expectation untuk di matik ni Boleh datuk balik dalam 62 sen So kenapa 62 sen Nanti tu akan drawkan dia punya support Swing low ini to swing high dan kita nampak dalam omos sikit lah bawah lower ni so ada mungkin sediakan sebab apa kita ada chopping price pekan ni so minit ada possible untuk di drop dalam kawasan ni sebelum dia ada berlaku lagi kenaikan sekian so, Bitcoin drop dalam masuk dalam 15% lagi possible kita akan tengok untuk mati juga drop sikit ke dalam 62 sen So itulah untuk pergerakan di Matic. Kita kan tengok di Ethereum. So Ethereum So Ethereum ikutkan pergerakan ni dah complete. Ikutkan buy book tak complete lagi di kawasan ni. So apa dah masuk position biarkan saja naik profit. Kalau ada jatuh lagi kita akan buy lagi untuk di UL, di Ethereum. So untuk Ethereum tu tak kisah pun kalau buy kalau price tu tiba-tiba jatuh lagi sampai 1K adalah price di Ethereum antara 1.7 ke 1K adalah good position untuk DCA. Sebab tu cakap ya, untuk currently kalau dia nak buy Bitcoin be, buy spot saja jangan leverage. Tentu anda buy malam ni. Bila kalau siapa buy leverage tu dia akan stop loss, stop loss anda akan hilang modal, modal itu tidak akan kembali. Tentunya so, kalau anda buy spot adalah jatuh kita kena holding saja. Holding itu adalah good position untuk kita buat uh, kita forward kepada kepada long term. Sebab apa kita dalam bearish market dan anda perlu ingat kita dalam bearish market adalah tahun ini adalah tahun pertama bearish market. Ini kita ada 2 tahun lagi untuk sideways. So dalam 2 tahun tu adalah masa yang terbaik siapa yang nak masuk dalam invest dalam crypto. Tahun ini adalah tahun terbaik tahun 2022. Tahun 2022 kenapa tahun terbaik? Tahun 22 adalah tahun expectation bottom di Bitcoin. Kemudian uh, Bitcoin uh, bottom kat mana? Itu ada targetkan dalam 10K ataupun 12K. Uh, minimum uh, maximum 20 drop uh, 10K uh, mungkin atas sikit dalam 12K plus minus uh, 1000 di 10K. Kemudian kita akan tengok juga untuk another sideway antara 20 tahun 23 24 dalam range 26 ke 15k. So, tahun ini adalah tahun opportunity untuk dapat bottom. Dan ada tahun 2023 kita akan nampak range sideways saja dalam kawasan 26 15k. Ini itulah position untuk kita DCA secara monthly dan hopefully untuk uh, buran adalah expectation tahun 2025. So, ini start saja masuk tahun 2025. mini kita tak tak buy dah. Kita holding saja kita akan tunggu take profit saja. Naik hit target kita akan tipis sikit tipis sikit sampailah aku kata expect to end of the year 25 tu kita akan exit semua kita punya position. So untuk Ethereum dah pun jatuh ni. Nah, kali kita akan do nak delete ni. So, tak nak monitor banyak, sangat ini yang dia dah clear, yang dia dah clear. Kita delete yang atas-atas ni. Nanti sampai kita akan draw uh, draw balik. So untuk current support ini yang ini kau untuk it, uh, kita akan pergi 4 hours so 4 hours kita nampak pergerakan ni chopping masuk balik dalam kawasan ni sebab so, adalah minin untuk Ethereum ada portable untuk datang balik ke kawasan ini sebelum dia melakukan balik ke naikkan so, apa pun itu adalah beware dalam market sebabnya sebab apa untuk di uh, Bitcoin, di Ethereum ni Ikutkan dia pun dah jatuh ke oversold. So ada peluang untuk rebound. Satu tu ambil position, kalau drop tak ada masalah. Itulah quarter spot position. Kalau drop pun kita buat holding untuk long term. Kenapa? Di long term 1.7 ke 1k adalah good position untuk anda DCA secara monthly untuk quarter prepare anda punya wallet ataupun anda punya asset untuk next beberapa run. Lepas tu cakap untuk kali yang better anda buy di spot saja, jangan buy di leverage. <tuh> So, apa lagi nak tengok ni? Uh, Ethereum uh, Matic. So, 50% So, 50% ni uh, dah tunjuk dia kan? 50% di uh, Bitcoin tadi kan? So, 50% contoh tadi. Ok, yang pertama tadi kita tengok ada dua position kat sini Iaitu 15% daripada lower low ni jatuh dalam 50% Kat sini pun jatuh 50% So, ada tak lagi? Kita akan tengok lagi Data yang lagi yang ada masa Bitcoin jatuh hit 13 So, yang ni adalah yang pertama tadi yang dia tu tunjuk Yang pertama, yang kedua. Kita akan tengok lagi belakang-belakang Ada tak lagi? Kita akan tengok yang ini. Yang ini boleh tak? almost almost 13 ni so almost yang ni tak clear kita akan tengok ada tak lagi yang belakang yang betul betul 13 ok kat ni ada satu kat sini dua ada satu kat sini nanti kena dua so kita ni kat dua kita tengok lagi yang belakang ni so yang ini nampak belakang kita akan tunjukkan sikit kita berapa ni dalam 13 March 13 March 13 Mac. So sini sakit. Sikitlah dia tak. Okey, yang ni tak jadi. Kita tengok mana jatuh. Ini apa? Inilah tahun ni 2014 bukan bukan kita tengokkan jatuh kuasa ni apa berlaku naik naik so ini ni cantiklah naik so hopi bitcoin buat pergerakan ni kalau buat pergerakan ni kita akan nampak ada sedikit lower so ok yang ni nampak sedikit je kecil je ada nala 50% tu perpasan ni kita tengok tengokkan balik so first RSI jatuh lah kuasa ni tengok RSI yang ni ikutkan ni uh, ini adalah ini, ini, RSI ni jatuh bila tak sampai 13 berapa persen di atas ni ke bawah ni Tengok berapa persen dia tu lagi. Another ni 38 agak agresif kalau ikutkan ni, another lot dan 13 jatuh lagi second ini benda yang ini kita ikutkan price adalah yang ini so berapa persen ada expert 15%. 35% agak drastik lah. Ikutkan yang ni 2004 ni tahun apa? Tahun 2017. Ini tahun 20 sebelum oh ini ini covid ini covid punya naik covid 19 namanya covid uh, candle covid 19 tu pasal kalau ikutkan daily pasal lah kalau buka daily tu pasal yes candle okay, daily inilah quarter yang uh, candle covid siapa covid 19 tu ah uh, inilah dia punya Quarter candle tu kalau nak tengok candle Elon Musk pun ada candle Elon Musk ni ini pergerakan Elon Musk lagi ini pegawai ini adalah pergerakan uh, micro strategy drop kemudian micro strategy terus melakukan kenaikan lagi nak kau kejatuhan ini adalah kejutan apa ini uh, mana yang kejatuhan Elon Musk Ah, ha, ni Elon Musk punya kejutan dekat ni Elon Musk kata aku kata Bitcoin uh, mencemar dalam cerita ni <laughs> ni ada punya candle dia tu so, ingatlah kalau anda monitor lama Bitcoin anda ingatlah setiap candle tu pergerakan so apa pun kita tengok ada major berlaku ni uh, hati-hati sebab apa ikutkan uh, kita punya trend line ikutkan yang dulu tahu ya trendline trend line kalau nak tengok kita ada satu trend line kemudian kita tengok yang third sentuhan kali ketiga. Sentuhan kali ketiga mostly akan breakout tapi breakout pun dia ada rule ya iaitu pergerakan yang kuota drastik macam malam ni. Kalau pergerakan drastik malam ni most probably kita akan tengok lah Bitcoin more akan dropping dan dropping align dengan cakap 15%. Ada possible masih low rolling sebelum ada naik balik ataupun dia drop bawah lagi. Zul tak nampak dia akan drop lagi bila sebab apa? Dikutkan kal sekiranya sekiranya Bitcoin terus drop bawah follow kita punya pergerakan ni iaitu bear flag dia akan tunjuk bear flag ni. Uh, bear flag dia punya target. Low ini ke low ini Point of breaking. So, kita tengok point of breaking. Kita tukar tak betul-betul sikit. Yang ini, ini delete. So, untuk point of breaking. Sekiranya so, breaking malam ini. Breakout. Break, break down. Break down ke bawah. So, sampai 11K. 11K sampai apa? 11K adalah kita punya bear flag ataupun bukan bear flag. Bottom untuk end of the year. End of the year punya ber, uh, buran. Ah, uh, buran bukan. Uh, Beran untuk first year Tengok dalam ni adalah uh, all time high 69 Jatuh ni mini kita 83% So mini so tak expect untuk jatuh awal Berdasarkan data yes boleh berlaku Bukanlah kata tak boleh berlaku, boleh berlaku Tapi berdasarkan 4 year, 4 year scale sebelum ni Bottom adalah end of the year Bulan 12, so dengan itu zo ada, zo akan anggarkan Ataupun so akan predikan predik, uh, Buat prediction untuk Bitcoin Hanya jatuh dalam untuk dapatkan double bottom Iaitu yang ni buat double bottom kemudian kita akan out dan out ni akan kembali balik form in dalam market ini dia akan boleh push price dia akan buat apa pertama kalinya Bitcoin buat pergerakan reversal tapi untuk reversal ini tak kuat banyak double bottom ni kenapa tak kuat yang nak uh, kuat adalah kita tengok uh, falling channel uh, aku, aku, kita tengok aku, falling channel falling wedge Kemudian kita nak tengok apa? Quarter head and shoulder itu adalah reversal yang kuat. Tapi double bottom selalunya reversal yang selalunya akan buat quarter bull trap iaitu di mana kita nampak pergerakan ini akan berlaku kemudian akan breakout breakout itu akan line kan kita hanya gap di kawasan 28k kemudian expert akan drop bagi untuk end of the year kita akan drop bawah so pergerakan ini adalah lebih logik untuk berlaku berdasarkan 4 year circle so tu tak katakan ini inilah berdasarkan berdasarkan circle market ataupun 4 years punya analysis so minin untuk pergerakan ni adakah boleh drop sampai 10k untuk kita belum yes boleh berlaku tapi sekiranya itu berlaku Meaning dia akan break rule. Lah. Kata pun break pergerakan, break data for year circle tu. Meaning kalau dah break tu, memang itulah data baru. Memang kita dah tak boleh nak quarter kata, kata predict dengan tepat. So, mini kita akan hanya layan saja dan kita tengok je price boleh jatuh mana. Kalau price itu jatuh ke 10K untuk bulan ni, ada possible dia akan drop more below. Sebab apa? Dekatlah quarter data tu tak ada kan ya? Data tu tak ada untuk Bitcoin jatuh ke 80% untuk awal sebelum end of the year. Semua circle market lah Bitcoin jatuh lah end of the year tapi bukanlah menidakkan dia boleh berlaku menidakkan tak boleh berlaku dia boleh berlaku apa pun kita monitor saja kita akan ambil position untuk kata Bitcoin ni dalam invest mana-mana pun ada risk so make sure anda invest duit yang anda expectation kan boleh loss even dalam Bitcoin sekalipun so uh, DSY Okay DSY betul DSY untuk uh, petang tadi tu ada share kan DSY dah sampai di kawasan resistance so kenapa zoom buy petang tadi ialah sebabkan DSY juga uh, DSY dengan DSY Okay, ni DXY berada di kawasan resistance dan kali sikit ya climb sikit tu ada position untuk naik atau uh, drop lagi siapa pun di 4 hours sebenarnya 4 hours tengok RSI, RSI RSI dan store RSI dah pun berada di overbought maximum punya overbought so ini hanya tunggu saja tunggu masa saja sekiranya DXY ni drop balik so ini akan ada potential untuk oh, kata Bitcoin melakukan balik kenaikan so itulah kata pergerakan yang ni so nampak agak agak uh, agak kuat lagi di S1 nak naik ni so nanti kita tengokkan di SP500 SP500 so, SP pun ada possible untuk sikit dropping lagi iaitu dalam kuasa ni cakap uh, balik-balik 4.1 4.1 ni adalah 4.2k uh, ni drop dalam kuasa ni sebelum dia ada kenaikan balik so online kita akan tengok ni uh, RSI pun belum ada usul so SP500 boleh drop lagi sikit dalam 8% uh, 15% 4% sampai pun dalam 1% aja 1% ni ada possible menjaga ni Bitcoin mungkin ada drop lagi dalam Uh, minimum 15% tu so, 15% tu sampai mana? Berjuga di dalam kawasan uh, net support dia ataupun last support Fibonacci ikutkan di bitcoin tadi Fibonacci dia adalah di kawasan ni. So dalam kawasan 21 ke 20k. So ada possible untuk jatuh kawasan ni dan kita akan nampak ada possible untuk berlaku bounce. Sekiranya naik tu good untuk kita akan gain profit dalam 20 ke 30% untuk short term. So apapun position yang kita masuk ni adalah consider good uh, aku kata uh, proper proper untuk uh, kita buy untuk naik atas mini kalau drop tak ada masalah kita harapkan holding saja aset itu untuk long term. Good price apa doh? Ah ni dia lewat lewat pre buy Ikutkan BTC sudah buy pun sudah buy 500 tadi di kuasa ni 21 ni uh, petang petanda ni sudah buy di kuasa ni drop lagi dan sudah buy 50% saja. Untuk uh, ah peluang hari ni sudah buy dah BTC ikutkan di luna ni sudah buy dah 500 di BTC 500 di Ethereum uh, 500 di Chainlink dan untuk Uniswap untuk ni uh, dia tukar reflame. mungkin tak refund ni ok Uniswap in ni tukar tu dah masuk another so dah boleh 1000 ringgit, so semua biarkan ini untuk kata untuk short term kalau gain profit ni tu akan easy semua position ni dan holding dalam cash Ya kalau dia drop lagi below tak masalah tu akan holding saja coin ini untuk long term punya pegangan. So itulah untuk dia punya plan dan dia akan biarkan saja position ini dan dia akan tunggu lagi kalau Bitcoin drop lagi dia akan buy. Kalau ada pergerakan nanti apa nak tengok pergerakan tu nak tengok adalah sama ada kita ada berlaku candle kat sini kalau sekiranya. So agak menarik ni kalau candle ini merah ni kalau candle ni still lagi merah yang kecil ini kemudian pukul 12 nanti iaitu dalam masa berapa? dalam masa satu jam 20 minit lagi kalau kita candle ni close dalam keadaan candle merah kemudian kita akan dapat satu candle hijau so ini kita nampak itu pergerakan adalah consider kita akan nampak pergerakan uh, bullish engulfing so ini kita akan dapat dari kuasa ni ada position untuk bounce sekiranya so, tu nampak position tu mungkin uh, tu akan jump in terus masuk another 500 di Bitcoin 500 di Ethereum 500 di Chainlink untuk completekan tu punya target untuk uh, uh, short term regain iaitu 1000 setiap coin ni <coughs> So itulah dia punya plan currently. So apa pun kita dah tunggu lama juga. Apa kita tunggu dalam awal bulan. Uh, bukan bulan. Uh, minggu lepas. Minggu lepas kita buat dapat sikit profit. Minggu ni. Uh, minggu ni baru dapat position tu. So, untuk position ni at least kalau nak gain profit dia bila. So ada expansion untuk minggu depan. So zaman ada minggu depan ataupun habis bulan ni lah habis bulan ni kita akan seperti akan melakukan kenaikan uh, ada sikit uh, short, term uh, short term bump short term bump short term kalau naik tu kita akan exit kalau drop lagi tak kita akan holding tapi macam juga katakan tadi kita expectation untuk dia drop lagi below lebih daripada low ini at least kalau nak nampak drastic pun at least dia akan buat pergerakan double bottom untuk buat pergerakan ini untuk push price release bound kemudian kita inilah kuartal double bottom selalunya akan berlaku fake out fake out itu akan uh, kata fake up kata bull trap untuk drop end of the year ke dalam kita punya price target 85% iaitu 85% dalam 11 ke 10k so itulah kita punya analisis untuk di uh, Bitcoin dan ada effect dah untuk altcoin lain so nak tengok uh, coin apa So nak tengok di challenge uh, challenge challenge apa tu bhai so challenge tengok challenge dah jatuh ke kawasan 7 uh, 7 ni punya key level so adakah boleh bounce lagi so untuk challenge kita akan tengok juga seperti mana di Uniswap jatuh di kawasan ni berapa kali okey dia jatuh 2 kali ni kita tengok contoh yang ni yang pertama kita akan tengok yang pertama ni price kat mana Okey, yang ni boleh jatuh tengok price ni berada di kawasan ni. Dia follow macam pergerakan Bitcoin. Kemudian second dia jatuh apa berlaku dia akan drop lagi berapa persen daripada yang ni. Ini atas bawah ni dalam 2, 2, 30%. 30% kita tengok ada tak lagi data yang yang sama lebih kurang tu. Untuk RSI berada. So kita tengok RSI ni. Right, yang ini berada below. Kita akan tengok atas price. Price kat mana. All right, price kat sini. Right, sama juga iaitu ini lower price kawasan ini daripada lower ni kena naik nanti tak tak itu banyaklah sikit saja. Dan ada dalam 5% saja. So mini kat sini kalau ikutkan ada belakang ada tak lagi. Baik. So, tu so, ini tu nampak lagi kawasan ni. Oh okay, ini nampak juga clear RSI almost kawasan ni. Kemudian price berada di kawasan atas ni kemudian another second lower price drop kawasan ni. So dalam 8%. 28% tengoklah drastic juga. Another drop tu dia tak naik tinggi pun Kemudian price terus drop balik ke kawasan below So itulah risk yang kita perlu ambil dalam market Tak ada position yang 100% Tapi ialah anda beware juga pergerakan ni So walaupun anda masuk tu Ada still lagi boleh loss position tu Ikut current market Kalau ikutkan sini kita tengok dia breakout tak Breakout trail line Ikut sini kita ada breakout trail line Ikutkan ni breakout trail line Trail line so ada trail line kat sini Sini hanya ada satu trendline, trendline kecil saja. So ada possible, boleh drop lagi, ada keboleh drop macam lah. Kalau Bitcoin drop lagi, memang dia boleh drop lagi. So untuk di challenge tu ada targetkan apa 85% adalah dalam 1.5 ke 2.8. So macam lah. Dia tak expected untuk jatuh uh, terlalu awal. Minit jatuh pun at least end of the year. tu dalam bulan 8 ke bulan 10 ni, mungkin kita akan okay. release bar balik. So itulah yang position yang tu kejar kan untuk short term gaining. Kalau jatuh tak apalah, kita akan holding saja buat long term. Tu tadi tuan gambar balik tuan dengan komen tu, tuan macam uh, live chat tu macam terp... ah, tak refresh saja. Okey. Ah betul tak refresh. Ah uh, so, tu nak ada KDA 1.5 dah naik dah nak TP tapi kat lebih short term uh, apa ni? Tu saya ada buy KDA 1.58, 1.58. oh, KDA dah naik ya. Ni tengok KDA balik. KDA 158 158 165 oh ada beli tadi ah untuk short term Kuarter menangat Kalau film 8 Baru naik sikit je kalau kau tak berbaloi pun Nak nak, nak kuarter Nak nak jual Berapa persen Baru berapa Baru 6 persen Tak salah Kalau nak kuarter Nak kuarter ambil tu Tak salah boleh Nak TV Tak ada masalah pun TV bagi, Tapi bagi tu Lemur pada untuk tonton lah Ikutkan baru saja Price itu currently Tengah berada Di oversold So ni at least Kalau nak Nak TV position ni At least tunggu RSI ni Berada di overbought Mini yang barulah kita orang kata TP. So itulah kuota pun RSI. Anda buy di kawasan oversold. Bila nak TP, apa saja position yang anda buy di oversold, at least anda akan tengok RSI ni perlu regain balik kepada overbought barulah anda akan jual. Contoh tengok position ni. Oversold. Price kawasan ni kemudian apa berlaku? Price naik. Naik tu nak uh, contoh kenakan ni nak nak, nak keluar, keluar atau tidak? Kita tengok RSI. RSI masa tu berada overbought So meaning easy saja position So untuk position ni analis anda kuat uh, tunggu untuk RSI ni berada overbought Bila tinggi mana tak pasti tapi price naik RSI berada overbought Time tu adalah tanda yang untuk anda easy position untuk the short term gain Jom so, anda try yang tu kalau anda try, anda dapat dan itulah cara-cara nak ambil TP menggunakan RSI Uh, apa betul nak tengok VRA VRA banyak jatuh banyak tak VRA malam ni tu so, VRA jatuh banyak juga uh, VRA jatuh kuasa tu punya box tu dalam uh, 0 0.4 0.04 0.05 dah pun berada di oversold so kalau anda kata nak buy atau tidak dah seminggu kata nak nak cari buy nak cari buy so malam ni hari ni kita dapat position oversold so, supposedly kalau anda nak buy inilah baru kita nampak buy iaitu kita buy di low so adakah dia boleh low lagi yes possible boleh low lagi tak ada position yang 100% apa pun saja boleh berlaku dalam market tapi consider kalau anda buy kuasa ni anda dah buy kuasa rule yang baik lah tu so, untuk di VRA ni adakah boleh naik tu dalam masa 1 jam 20 minit sekiranya candle ni close mini kita ada potential untuk dia melakukan kenaikan tapi kenaikan pun bergantung pada beacon so, bullish mana pun altcoin kalau beacon nak drop dia akan drag juga altcoin yang ke bawah Uh, nak trade spot saja tak letak uh, tak letak SL ke so selalunya aku kata spot account spot selalunya tak ada tak ada a uh, instrument untuk letak stop loss macam leverage tapi tu selaluk aku di Selanjutnya uh, quarter spot memang Zul tak letak quarter stop loss sebab apa kalau memang Zul dah masuk tu memang Zul plan untuk holding untuk long term sekali. Kalau naik Zul akan uh, keluar. Kalau jatuh Zul akan holding long term. Tapi ikutkan di tak saya tahu so, di Biden ataupun ada yang member kita bagi tahu dekat di Luno belum dah ada setting stop loss tu. Anda boleh buat kalau ada. Tapi juga uh, kalau anda stop loss tu tak Anda boleh stop loss sikit saja. Tapi macam juga Zul tak letak stop loss. Sebab apa stop loss tu hanyalah untuk yang leverage saja. Untuk di spot selalunya Zul tak buat pun. Sebab apa position yang Zul masuk tu selalunya lah position untuk loading, untuk holding untuk long term terus. Setahu so, tu untuk stop loss tu dah tak, di tak ada function. Ada function. Uh, ikutkan di Luno ada kot. Uh, tak silap ada di Luno. Tapi sekarang Luno ke Binance. Uh, kalau ikutkan ada siapa dalam ni yang tahu boleh beritahu tu. Sebab apa tu tak memang tu tak amalkan letak stop loss masa kat spot. Dalam ada function function baru tu rasa di di Luna ataupun di Binance. Tak ingat Luna di Binance ada yang kata membership bagi tahu itu. Luna di Binance ada uh, boleh tak loss di account spot. So dia lebih kurang macam uh, kata account leverage dia boleh tak loss Tapi sebelum-sebelum ni normally memang kebanyakan memang tak boleh letak tot loss untuk kata spot punya position. So Bitcoin Ethereum jap nak Ethereum ni dapat aku Ethereum kali ni kalau tengok mostly supposedly Ethereum adalah good untuk dia bounce sekiranya Ethereum lost position ini iaitu 1.7 so 1.7 kat manakah akan net dia drop balik eh, kita akan nampak lah di kuasa ni lah ikutkan dia punya key level lah 1.3 so adakah dia jatuh sumber 3 so mini kita akan tengok low ini daripada low swing low ini to swing high ini so net position kalau dia nak dia bounce balik adalah consider dia akan drop sedikit lower kawasan ni sebelum dia berlaku bounce balik so untuk ethereum ni aku ada tengok juga boleh drop kuasa ni so dekat lah dalam berapa persen untuk di aku Ethereum dan align dengan kita punya ada middle ni middle channel ni so boleh drop kuasa ni sikit lagi sebelum dia berlaku kenaikan. sebab apa RSI dah pun berada betul-betul di oversold sama ada dia bang kuasa ni ataupun sedikit lagi drop macam kan Bitcoin ada mungkin ada sedikit dia drop sebelum dia melakukan kenaikan. so expectation untuk ada sedikit release bound ataupun berlaku at least kalau uh, berlaku kenaikan berapa persen uh, dalam 10 ke 15 persen boleh naik balik sebelum dia melakukan anda pun nak drop lagi ke bawah tapi apa pun momentum itu bergantung kalau momentum itu nak drop drastik memang dia akan drop dengan kuota drastik tapi kalau ikutkan uh, kali barat tengah ni lah kuota ni panic, panic sell uh, kalau panic sell tu akan berlaku dropping lagi lah uh, kalau tunggu support line baru uh, baru boleh buy atau tengok dulu apa uh, tu uh, kalau tunggu kalau uh, tunggu support support line baru boleh buy atau tengok dulu support buy tak tak faham soalan tu kalau tunggu support line support ke Kalau tunggu line support baru line support baru line support baru dekat mana dekat line support line support baru yang mana tu Okay, kalau ikutkan Bitcoin lah, ni lah lah ni dia punya support. Currently dia punya support pattern ni support channel. Tapi support channel ni pun adalah beware sebab apa inilah channel bear flag. quarter bear flag, bear flag lah kalau breakout ni, breakout ni price drop bawah. Drop ni adalah target dalam 10k. Ada kemudian tu yes boleh berlaku. Teknikal kata boleh berlaku. Tapi secara quarter another another analysis iaitu 4 year circle meaning dia tak boleh jatuh lah below ni. At least dia ada expectation untuk kalau sedikit agresif pun kalau another agresif untuk malam ni ataupun minggu depan another agresif untuk Bitcoin ada possible kita akan buat double bottom kalau dia break juga double bottom at least sebab apa kita touch yang kali kedua at least untuk di kawasan ni kita akan ada sedikit bounce sedikit bounce untuk naik atas mungkin berapa persen at least kalau mungkin kita boleh selamat untuk position yang ni Uh, eh, kuasa ni kita boleh easy at break even tak lah kita akan drop kalau drop lagi sekali dan breakout kali ketiga barulah kita akan nampak price tu betul-betul boleh jatuh dalam 10k so itulah current tapi kalau jatuh 10k memang orang kata orang kata data yang orang kata tak orang kata data yang tak pernah ada lagi dalam Bitcoin untuk jatuh apa, awal tapi pun kalau jatuh awal pun mungkin dia buat aku kata satu circle yang baru ataupun satu pergerakan yang baru dalam Bitcoin tak malah itu boleh berlaku dalam market yang penting kita tengok untuk long term still lagi ada pergerakan yang melakukan naikkan selagi mana uh, crypto kripto masih hidup lah. Uh, kalau aku market kripto tapi ikutkan market kripto memang besar kita tengok bukan uh, cancalan mulai yang beli ikutkan negara dah beli company-company besar pun dah holding Bitcoin. So untuk orang coin lain mungkin akan fail tapi Bitcoin more kepada boleh survive lah untuk dalam bearish market. Uh, kad antara dua tu BTC uh, BT, Kad antara dua tu BTC slash Ethereum ni by BTC p BTC ke BTC Ethereum ke macam tu tak faham ni tuan tu dekat antara dua tu BTC slash Ethereum BTC slash Ethereum btc uh, chat BTC Ethereum ke B Lalu BTC ni, lalunya ETH, ETH BTC, ETH BTC, BTC Ethereum tak ada lagi. Kalau Ethereum BTC ni kita nak tengok yang mana yang nak invest. Contoh tengok macam ni, uh, Contoh yang ni Ethereum. Ethereum ni adalah kuat trend dia. Ini kalau ada berlaku kenaikan lagi, meaning untuk siapa yang invest di Ethereum lebih banyak untung uh, untung dia. Contoh ada RM1000. RM1000 kalau ikut nak ada RM1000 nak invest di Bitcoin ke atau untuk Ethereum. Tu so, boleh tengok chart ni, Ethereum Pledge BTC. Kalau di sini melakukan kenaikan meaning aku uh, invest di Ethereum lebih menguntungkan berbanding di Bitcoin kalau chart ini jatuh mini invest untuk di Bitcoin adalah lebih menguntungkan daripada Ethereum. So kalau siapa yang aku kata, jenis ah aku kata, ada Ethereum Bitcoin saja anda boleh tengok jugalah chart ini iaitu Ethereum BTC. So untuk tengok kat manakah untuk short term gaining untuk BTC atau ataupun untuk di Bitcoin. <coughs> Zul masih cuba lagi Faham tu Kalau tunggu support line baru Boleh buy Atau tengok dulu Boleh buy je tengok dulu tu Faham Tapi kalau tunggu Kalau tunggu support line baru Kat antara dua tu BTC Ethereum Zul tu serius tu tak faham soalan tu -nya. Okay, di ni Ethereum USDT. So, tengok ada beware apa pun. Hopefully, dia dapat bertahan ni. Sebab apa kita ada key level dan jatuh. Kalau ada bound memang cantik untuk bound. Apa pun pergerakan bound itu bound tidak. Kita tengok BTC. So, BTC dah pun sampai kuasa ni. So, ada potential untuk dia melaku bound. Sebab apa di kuasa support dan kuasa ni. Bound ataupun drop itu. Kita hanya masa ya akan tahu. Tapi berdasarkan yang ni. Sekiranya so, ikutkan ni. Ikut di BTC ni. Dia belum touch. Belum betul-betul lagi 13. Yang... Yang sebelum-sebelum ni dia touch betul-betul 13 contoh yang kat sini tadi tengok Yang sini betul-betul touch 13 yang kat sini pun betul-betul touch 13 So untuk pergerakan ni di ni so ada possible untuk naik Sama ada kita akan bound kalau bound position tu masuk di untung Kalau drop takpelah kita holding saja untuk long term Dan untuk to expert tu akan tunggu another 5% untuk buy Sama ada kita tengok di kawasan ni Untuk tu akan tunggu terus yang sedikit Apple lah bawah dalam kawasan untuk double bottom di kawasan ni So itulah next position. Sekiranya position ni gagal, dia akan holding saja dan dia akan tunggu next position untuk kawasan ni ambil another penyuti. Dan kalau drop juga, biarkan saja position yang dua yang tu masuk ni tu akan buat holding untuk long term. So anda kena tahulah pergerakan di Bitcoin ni manakah dia punya kawasan DCA dalam bearish market. Sebab apa? Kita dalam bearish market, kita nak target ada lagi 3 tahun bearish market. 3 tahun bearish market tu dekat mana kawasan buy. So kalau ikutkan di Ethereum macam dia terangkan sebelum ni iaitu dia akan pergi sikit yang di Delhi ini adalah kota four years punya circle. Four years punya circle bearish market lah whatever dalam box ni. Box ni lah 2614. Data yang lama kita tengok. Data yang lama sama juga. Siapa dah follow lama dia akan tahu. Tentu kawasan ni dalam 7.5k 42 anda boleh buy. Iaitu dalam masa 3, 3 tahun bearish market ni, whatever price kuasa ni adalah kuasa yang DCA yang good untuk anda holding long term. Seperti untuk 4 tahun kita akan ada melakukan buran. Sama juga data-data yang lama untuk sebelum ni, kita akan tengok juga iaitu price tu dalam box kuning ni. So whatever dalam bot kuning ni, anda boleh DCA. So siapa nak invest dalam uh, crypto, Bitcoin uh, crypto untuk uh, tahun ni, start tahun ni, make sure anda invest untuk long term. Untuk long term lebih selamat kalau anda nak leverage, anda perlu kemahiran untuk baca technical untuk short term sahaja. Sebab apa untuk, uh, untuk leverage tu memang kena short term lah untuk bearish market. Sebab apa price mostly akan more drop ke bawah. So untuk selamat kalau anda nak berjaya dalam crypto ni, Jangan leverage, buy spot saja. Buy spot adalah kalau anda buy price jatuh kita holding, kita hanya hilang value, asset dia ada. Tapi kalau anda beli leverage dalam bearish market ni selalunya akan ada spike yang kuat, spike yang kuat benar spike ataupun uh, kejatuhan yang drastik lah volatile lah. nak cari ayat tu volatile yang tinggi dalam market tu so, mending dia akan loss dalam leverage ni kalau uh, price anda target buy tadi price jatuh mending anda stop loss stop loss tu anda hilang asset dan asset tu tak kembali lah juga jangan jangan buy leverage Buy spot saja. Kemudian apa lagi? Uh, dia nak tengok tempat nak buy tu tu. Uh, BTC dan Ethereum. Ah Mungkin lah kot. Okay. Kalau nak buy BTC Ethereum. So kalau BTC di Ethereum. So first tali di BTC. BTC tadi tu dah buy pun iaitu di kawasan ini tu so, kalau mungkin baru nak masuk position tu bagi zone jika ini zone punya analysis Bitcoin sudah dah buy pun itu daripada kuasa ni untuk expectation untuk ni dia melakukan bound balik atas ni adakah boleh berlaku yes boleh berlaku adakah boleh draw boleh juga draw bawah so tak ada position yang 100% boleh berlaku tapi kenapa zobai kuasa ni untuk malam ni disebabkan RSI di forward di RSI di 4 hours dah pun berada di oversold. Kali tengok setiap kali RSI itu berada oversold ada akan berlaku pump at least dalam 20 20 So sama juga ni dua expert untuk dalam berlaku 20 Kalau naik kita akan TP. Kalau drop tak masalah position tu position spot kita boleh holding untuk long term. Tu so, tengok macam mana position tu yang masuk tu adalah boleh untuk buat short term dan boleh untuk buat long term. Itu yang position yang kita nak. Sebab apa kita buy di spot naik kita akan uh, take out take out profit sebab apa kita ada satu lagi analisis kita prepare untuk end of the year punya bottom so untuk yang position yang masuk adalah dia akan buat position untuk short term gaining dan long term juga kalau short term gaining naik profit dia akan tipi tapi kalau yang ni gagal dia drop bawah tak adalah position ni dia akan buat saja untuk holding long term tu so, nampak tak perlu pening-pening pun kalau anda masuk leverage memang pening dan masuk malam ni tak malam ni tak boleh tidur ha. So juga jangan berkata buy leverage anda buy saja di aku kata, aku kata spot. Ikutkan dalam crypto ni mostly tak taklah crypto ke apa ke like, traditional market ke buy uh, buy um, Tesla ke buy Microsoft sendiri ke buy eh, kata apa lagi buy Google ke buy apa buy Visa punya stock ke mostly yang dalam market ni adalah dia akan buat spot. Yang leverage tu kalau ikon dia hanyalah 10% saja. So meaning juga kalau anda nak betul percaya lah invest ni tak adalah dalam mana-mana platform pun jangan buy leverage buy spot saja kalau anda ikut dengan barat tu buy spot buy spot yang spot tu buat anda uh, dia uh, anda rugi dia untung sebab apa setiap kali position yang anda masuk tak kira anda klik saja buy siapa yang anda pakai link tu dia akan dapat commission sebab tu anda tengok di barat banyak ataupun kat Malaysia sendiri pun ada juga aku kata beberapa channel yang orang kata Okay, buy guna link ni. Mana link ni. Anda tengok kalau ikutkan di US banyaklah buy buy bit lah. Kan. Buy bit, buy bit, buy bit. Sebab apa? Buy bit tu kalau anda masuk position. Kan selalunya position leverage. Tak spot ke leverage. Tapi mostly leverage lah. Leverage kalau masuk saja dia akan terus dapat conversion. Naik atau turun. Terpulang kalau anda masuk saja position di leverage banyak. Anda dah bagi wing dekat exchanger. Sebab apa exchanger? Ya, kata masuk je dah dapat fee dah. Kalau ada MC, MC dia dapat juga uh, profit untuk anda anda akan loss. So untuk anda selamat dalam kuota invest ni mana-mana instrumen ya anda buy spot saja. Sebab buy spot, anda buy spot kalau price jatuh anda tak rugi pun. Asset itu anda ada. Hanya hilang value saja. Macam beli emas lah. Beli emas malam ni tiba-tiba besok jatuh. Nak jual tak? Mesti tak jual sebab apa? Emas tu tunggu harga naik baru kita jual. Sama juga Bitcoin ni kalau drop biarkan saja kita holding. Naik nanti kita akan jual. Sebab apa? And uh, Bitcoin kali ni tengah drop dalam bearish market. Normal dalam bearish market memang kita expect yang drop lagi. So, mini kita akan buat saja untuk long term. So, kalau siapa buy tu tak? Bitcoin adalah consider good dah position untuk buy ni untuk short term dan long term. Kalau drop lagi tak payah kita buat on term untuk uh, untuk long term. Turun Ethereum. Ethereum ethereum sama juga di 1.7 juga 1.7 adalah kita punya key level supposedly kita akan berlaku bound adakah lebih drop lagi yes ada drop kita ada channel ni So channel ni kita ada middle. So ada dalam 1.6. So 1.7, 1.6 adalah tu punya break aku kata position untuk buy net adalah 1.6. Kalau break juga bawah ni mini net tu akan tunggu di kawasan 1.2. Kalau anda nak kuat lebih short term. tu itulah position. Tapi tak adalah kalau masuk sini fail. Jatuh. Masuk sini pun fail. Jatuh lagi. Tiga position tu masuk fail untuk profit. Tak ada masalah. Position ini tu akan holding untuk long term. Sebab apa? Macam di Ethereum tadi tu cakap. Ethereum untuk... Ethereum adalah kat mana kah position untuk anda DCA sebab apa kita ada 3 tahun bearish market. So 3 tahun bearish market kat price berapa nak beli? So dalam range kita boleh letak range, range untuk Ethereum adalah antara 1.7k ke 1k USD dollar. So whatever price dalam kawasan ni anda boleh DCA secara monthly, daily, weekly kita pulang kepada anda ada rm ringgit bajet rm ringgit untuk sebulan bahagilah untuk sehari kalau nak invest hari-hari nak buy minggu anda bahagi rm tu pada empat nak buy monthly anda tak payah tak payah bagilah rm buy saja tu mungkin satu hari bulan anda buy satu bulan anda buy so whatever ethereum berada di 1.7 1k adalah good anda invest untuk long term juga so sama ada kita buat position tu short term ataupun long term ke? anda boleh buat dua-dua kalau naik 30% 40% kita TP sama ada nak kena modal ataupun keluar profit kalau di Ethereum, BTC, uh, Ethereum Bitcoin selalunya dua akan keluar modal saja profit dua akan tinggalkan di all lain macam uh, telling Uniswap tu dua akan TP modal dan profit juga. So itulah di uh, Bitcoin dan Ethereum. Kalau untuk sel biar jam dia nanti lah tu kalau nak tahu Ethereum uh, Ethereum dan Bitcoin. Mmm so, Lu guna berapa exchanger jika nak buat long term short term kat mana, -mana masing exchanger atau ada cara lain. So exchanger ni yang paling selamat ataupun paling best uh, Binance lah. Binance kedua uh, lain-lain lah kalau kat Malaysia ni mungkin ada yang tak boleh Binance tapi ikutkan Binance dah banyak yang boleh banyak. itu sekejap pun kena ban dah boleh masuk. Tapi tu punya account uh, account lama so tu boleh still lagi boleh access Binance. So Binance yang terbaik lah nak buy. Kemudian kalau nak ikut Malaysia ada ada KuCoin ada Huobi yang cantik lagi kat Luno tapi Luno tak banyak kan lah tak, banyakkan banyak pun tahun ni banyak dah ada apa sebelum ni ada Bitcoin Litecoin SRP ada ada apa ada Bitcoin Cash ada uh, tahun ni masuk apa tahun ni masuk uh, Chainlink masuk NISWAP so hopefully another lah Quarter 2 sepatutnya another akan tahun akan makin banyak lah uh, Luno ni akan tambah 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 lagi tapi sepatutnya untuk yang terbaik Binance lah so ada di Binance ada di Crypto.com ada di KuCoin Hubi Hubi dah tak ada dah Uh, currently yang Zoho holding dalam ni aja dalam Luna, dalam Binance, dalam a uh, KuCoin, dalam crypto.com. Empat exchange saja dan juga dalam tu punya quarter Ledger. Nah, mostly yang Ledger memang dia akan buat terus memang tak fikirlah memang 20 25 nanti baru tu buka kalau yang simpan dalam Ledger. Mostly Bitcoin dan Ethereum lah. Kemudian apa lagi? Welcome uh boleh tengok entry point untuk BNB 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 exchanger dulu sebenarnya dah tak minat dah nak quarter invest coin coin exchanger tapi ni pun kira exchanger juga kan exchanger quarter star, uh, decentralized tak lah kita tengok sikit untuk BNB BNB pun tu ada position eh, tapi tu tak plan untuk tambah dalam BNB tapi kalau anda berminat untuk invest BNB tu tukar tengok kan BNB 2.8 So untuk BNB kita ayat semalam dua semalam lah. itu dua ada draw satu trend line ni. So nampak trend line ni pun untuk di BNB ikutkan kalau anda untuk short term boleh dah mana. RSI betul-betul dah berada di oversold ni. So at least berada oversold pun contoh kalau inilah ini kita nampak ni oversold ni. Ini betul-betul oversold. Dah tu ada jantung sikit lagi. So ada ke drop sekiranya break breakout ni mungkin ada drop. drop sampai mana? Swing low. To swing high. anda boleh perhatikan di kawasan ini. Sekiranya dia drop lagi below trend line ni ini position untuk anda buy. So kalau tanya tu, kalau anda invest untuk short term kat manakah aku? Minim tu akan tunggu dua position di di kawasan ini, kemudian di kawasan ini. Aku ambil percuti di kawasan ini, tu akan ambil percuti di kawasan ini. Kalau drop lagi barulah aku akan tengok dulu macam mana net punya movement. So position tu lah paling spot lah kalau position leverage memang tu tak cari position leverage. Position leverage kena baca cara lain pula. So untuk di spot adalah lebih selamat. Kalau anda nak untuk long term, make sure anda buy di spot saja, jangan buy di leverage. So, di tiba-tiba letak balik ni so, either nak buy ke kuasa ni trail line ni ataupun nak tunggu di bawah ni break bawah ni anda lebih tunggu di kuasa ni itulah untuk BNB So guys, rasa itu aja untuk malam ni. Ngam-ngam pukul 11. So, kalau ada sebarang pertanyaan, anda boleh uh, type di bawah. Dia akan tengokkan. Kalau tak ada, kita ending aja. Sebab apa hari ni dah masukkan uh, Dua tali chainlink lah chainlink ni Terasa nak masuk lagi maknanya chainlink ni Chainlink ni Kita uh. masuk last lah untuk chainlink Kita masuk chainlink uh, Chainlink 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 Tengok dia benda cantik macam kalau drop bawah lagi sebab apa dah oversaw dia tu macam Oversaw kalau ikutkan kat ni chain ni boleh jatuh lagi kan ni drop lagi tak? Chain ni kalau drop lagi Pergi ke daily sekejap dia nak tengok chain ni ok cialin ni kalau drop balik dia boleh drop balik dalam 4 dolar 4 dolar pun kita dah berapa? kita dah uh, 90% nah, tak masalah lah 90% kita buat long term sahaja kalau drop lagi kita biarkan saja. so nak beli cialin lagi malam ni uh, cialin buy cialin lagi 500 putar cialin kita 500 Place order, tunggu jap. Okey, dapat notification, notification nampai, refresh order history. So dah masuk lagi 499 dapat lagi 15. So ini sudah holding 50. So ini kalau kita refresh refresh di Luno ni, ikutkan dia akan masuklah jadikan 1000 di Bitcoin, 1000 di eh uh, 1000 di Chainlink, 1000 di Uniswap so malam ni. So dah invest RM1000 uh, di Uniswap, so dah untung 11 dolar, eh, 11 dolar, 11 dolar. RM1 di Chainlink RM1000 tengah berada 994 tak untung lagi so tengoklah kalau ada rezeki besok uh, rezeki bound akan untung so di Ethereum belum lagi tuan ada 500 uh, yang itu dalam 60 70 tu RM70 ni aku kata yang profit lepas so ini uh, dalam uh, 490 tak lagi uh, beacon pula uh, beacon duit banyak sekali beacon ni kalau ikutkan tu dah jual semua 400 so dalam uh, negatif apa ni negatif dalam 20 20 RM ah uh, setujulah negatif tapi apa pun untuk currently RM3,000 tambah RM1,000 so still lagi dalam untung RM200 uh, yang position yang lepas. So uh, hopefully ada berlaku bound kalau bound besok kita huri-huri kita buat genduri. Gunungi <laughs> tu lah kalau tu. Apa pun tengok macam mana. Kalau naik Alhamdulillah. Kalau drop kita buat saja untuk long term. So uh, kalau anda nak long term. Buat jadi macam tu. Tak apa-apa Kita buy position tu untuk short term dan long term. Dan buy di spot. Kalau jatuh kita holding. Buat next bulan Kalau drop kalau naik kita akan layan profit dan kita akan exit untuk net position sebab apa kita still ada expectation untuk end of the year kita akan ada bottom so bulan 8 bulan 10 ni expectation untuk ada release bound uh, untuk SRP untuk SRP kita tengok SRP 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 uh, SRP tu so, SRP, SRP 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 daily 4 hours So SRP ni ah kena kuasa ni nak jatuh tak? So SRP ni tu nampak satu pattern ni. Tu. Okay, so, ni punya. Ni lah pattern kuasa, Mesti kita tengok lah pattern universal lah. Eh. Meaning untuk SRP ni boleh jatuh bawah lagi. Tapi tu tak expected dia akan jatuh drastic sangat sampai bawah ni. Mungkin dia akan jatuh sikit aja. Kita akan tengok support Fibonacci. Swing low ini tu swing high ni. Meaning kita akan ada support di kawasan ni. So akan ubah ni. So possibility kan macam ni Bitcoin mungkin jatuh dalam 15% sikit lagi atau jatuh bawah sikit. So mini untuk SRP boleh jatuh di kawasan ni sebelum dia berlaku bound balik. So expectation untuk berlaku bound. Kalau bound untung alhamdulillah kita uh, untung. Kalau jatuh biarkan saja buat only long term. Tapi untuk SRP ni kalau untuk short term kawasan ni tapi untuk SRP ni ikutkan apa kenapa short term. Kita tengok data kita dah oversold oversold. So ini adalah data yang kita nak tengok at least minimum ataupun kita tengok risk and reward kita berbaloi. So ini kalau nak buy kawasan ni kita berbaloi tapi disebabkan candle ini agak drastic to possible kita akan ada draw weight sedikit lagi below sebelum melakukan kenaikan balik. So beware, be, be mine dalam market juga ataupun mungkin drop lagi sikit lower. So tak ada position yang 100% tapi position itu adalah position yang kata risk and reward kita berbaloi nak beli. Dan kalau anda buy di spot, memang tenang saja. Kalau siapa buy leverage, memang memang itu, uh, memang guarantee Memang siapa yang buy leverage tak tenang. Ikutkan dalam tu punya Discord channel pun, tu buy spot tapi ni orang uh, uh, kata ke dalam tu ada uh, ramai-ramai yang buy leverage. So ingat, dalam investment tak ada yang cepat kaya. Kalau anda uh, akan tengok okay, uh, nak, nak leverage, okay, seminggu nak seribu, minggu minggu satu, tak boleh. Memang tak akan anda takkan berjaya dalam market. Mostly yang leverage tu yang selalu promote promote leverage ni adalah sebab dia nak uh, promote link. Bila link tu macam lah anda masuk saja position, apa saja position anda, dia akan dapat commission. Um, dia tak aku kata yang anda long term adalah better buat aku kata spot. So ingat kan, tak ada dalam invest ni tak ada yang skim sebab kaya nak anda invest dalam kuarter satu-satu instrumen tak elah. anda nak ESB ke KLBSP ke nampak investment yang selamat tapi ambil take uh, quarter long term kalau yang kalau anda tengok cepat kaya ni kata leverage pun ni adalah mostly leverage maknanya leverage ni memang menguntungkan exchanger saja exchanger kalau dia buat dia tengok uh, banyak quarter short position uh, mula kadang-kadang kuota -kadang, yang jatuh tu exchanger sendiri yang buat jatuh jatuh sebab apa dia nak liquid makan liquid tu liquid tu dapat exchanger juga dapat so untuk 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 mana jaga akaun kita ni bila bilis sah -bilis. Bilis, bilis tu so kita buat spot saja tak kisah ana kalau yang siapa yang tak ada masalah leverage tu so, memang ada masalah sikitlah dengan leverage bukan masalah apa masalah tu bukan tak masalah tak boleh tu, punya tu tu tak suka sikit leverage tu akan spot saja tu so, kalau anda yang yang tu tahu dalam ni pun ada yang non muslim wala non muslim tu taklah nak leverage pun tapi kalau ikut nasib at least 10% saja daripada anda punya position 90% tu adalah dalam spot tu so, macam tu tak apa barulah anda boleh tu so, 10% tu anda cuba untuk dapat cash cash untuk anda uh, cash untuk anda dapat dan buy untuk buy yang di spot so buat macam tu barulah anda invest dengan invest yang betul So guys, itu aja untuk malam ni. So hopefully pagi besok kita tengok macam mana subuh-subuh besok bangunan. Kalau ada bounce, kalau bounce kita ure-ure. Kalau drop lagi, kita akan tengok lah drop. So kalau ikutkan selepas drop berhasil ni. So ni kat BMind. BMind guys, do not quarter production ni. Tengok pergerakan ni. Tengok pergerakan ni. Nampak sama boleh drop. Yes, boleh drop sampai quarter 15k. Ini pun sama. Ini tak nampak lah. Ini dia slowly sikit. Mostly kita nak tengok pergerakan ni pergerakan ni sahaja pergerakan yang macam ni adalah good untuk dia tapi melakukan dropping so even kalau ikutkan analisis untuk trendline trendline ok so bagi satu data sebelum ni sebelum habis malam ni anda nak tengok trendline so trendline ni trendline ni kalau tengok dia adakan 3 touch 1, 2, 3 kat 3 dan 4 adalah dia punya quarter, dia punya hint untuk naik ataupun nak turun Kira-kira kita 1, 2, 3 Normally ketiga Kalau tengok kejatuhan slow macam ni Alah possibility untuk dia bound adalah tinggi. Tapi tengok apa drop. Tu menyikap. Analisis yes kita dapat uh, quarter predict tapi tak ada sebarang analisis yang boleh bagi kita 100% punya movement. Contoh pergerakan yang macam ni. Pergerakan macam ni tengok kita tak dapat pun uh, second movement terus drop. Kalau ikutkan ni kita tengok dah ikutkan dah boleh ambil ni. Kita ada satu touch, dua touch, tiga touch. Tiga touch boleh kalau tengok price itu drop dengan drastic. Meaning kita akan nampak possibility yang tinggi untuk dia drop ke bawah. Sama juga ni price jatuh ringgit tu so, possibility yang tinggi untuk drop bawah. Tapi kenapa? Zobai juga di kawasan ni. Macam juga lagi kita ada data four year circle tadi. Four year circle mostly kalau nak drop below ni kita nampaknya uh, tak boleh kalau ikutkan nak senang kata nak faham tak boleh. Bitcoin tak boleh jatuh untuk price ni untuk hit kita punya breaking sebab apa? jatuh kawasan ni jatuh lebih awal. Tapi adakah uh, aku tetap tak boleh tu? tak boleh 100% bukan tak boleh 100% dalam data boleh apa saja berlaku tapi berdasarkan four year circle memang tak ada lagi pergerakan yang macam ini so dengan itu dua uh, anda anggarkan ataupun anggapkan untuk pegang ni adalah untuk double bottom ada naik kita punya release bound kemudian kita akan dapat inilah mostly double bottom selalunya kita akan dapat fake up Take out itu kelam trap Tu so, nak ni sampai kita ada level 28 ataupun sikit tinggi mungkin dalam 34. Kenapa 28 34 nanti tu akan tunjukkan. 28 34 kita ada uh, bull gap ni kita dapat 28 ni. Letak ni dalam 28 dekat sini adalah 34. So ini ada potential. Sekiranya kita dapat double bottom ni ada possible kita akan break sampai 28. Kalau break 28 meaning kita akan dapat 34. So sekiranya so, position berlaku mean daripada masuk ni dia boleh untung banyak apa di bitcoin hampir 68% ikutkan pada nampak kekuasaan so inilah counter position kalau ikutkan kuasa ni mungkin bulan 10 dan bulan 10 kalau sampai kuasa ni position yang zoom masuk malam ni dia akan exit semua modal dan profit dan dia akan tunggu end of the year untuk dia ke bawah dan segala cash yang dia dapat tadi dia akan buy untuk di end of the year so ikutkan end of the year punya uh, Market hujung tahun ni barulah dia akan buy heavily lagi. So nanti Aku kata hujung, hujung tahun nanti eh, Aku kata ISB pun masuk lagi So ada dana baru lagi So dia akan top up So dalam margin market, market ni Tiga tahun ni memang Do focus buy saja Untuk long term uh, BlackRock nak buy chip kot Betul ha, Itu tengok yang kenaikan ni pun Contoh itu Aku kata Salbi Hajar tu ha, Bagus juga Aku kata Aku kata Align pun Bukan Align Aku kata Alert Align ha, Alert dengan market macam ni It Itu BlackRock BlackRock kata Dia dah 10 by 200 juta 200 juta sikit je tapi aku kata sebabkan BlackRock tu adalah satu organisasi satu institusi yang besar lah contoh kalau kat dalam Malaysia ni cakap contoh KWSP oh KWSP nak invest dalam Bitcoin tak rasa kata news tu besar ha, contoh, contoh macam apa PNB Pemulangan pemulaan apa National Berhad nak invest dalam crypto so Walaupun dia letak duit sikit je, tapi aku kata news tu dah besar. So BlackRock tu nampak nak, nak main macam tu lah. Dia dah naik, aku kata, dah buat hyper minggu lepas. Minggu lepas tengok oh, nak buy, nak buy. Dekat US pun banyak kata-kata kata ni nak naik, nak naik. Tapi apa berlaku? Price drop. So bila orang tengah, aku kata tengah tamak, masa luar kita nak takut. Masa ni price tengah jatuh, selama orang takut, masa tu lah kita nak berani. So kita, anda akan tengok. Kita kena lawan market Aku kata psychology market Sekarang ni semua tengah drop So semua tengah ikutkan Ibarat semua tengah nak drop Drop bawah lagi Tak masalah Kita ambil position sikit Kalau naik kita untung Kalau drop kita holding dengan long term Dan kita akan tunggu Another setup di bawah Berdasarkan data RSI dah oversold Dah memang good position Untuk kita masuk So ini kalau kita masuk Dan kita fail pun Tak ada masalah Ini adalah position yang Untuk tu masuk Adalah position yang Proper lah Proper Berbanding kita nak buy di kawasan ni. Sebelum ni pun Zohor ni cakap jangan buy lagi, jangan buy sebab apa kita akan ada drop sebab apa RSI tak oversold. Malam ni dah oversold, kita ikut saja data dan analisa. Apa saja aku sentiment kat luar nak jatuh lagi punya masalah. Kalau jatuh, jatuh lah kita buat apa? Kita buy di spot. Even spot ni pun kita plan untuk long term. Sebab apa kita tahu kita dalam bearish market memang 3 tahun lagi kita punya bearish market. So memang expectation kita price drop ke bawah yang kita nak adalah cuba untuk uh, kata short term gain dalam 20% 30%. Kalau dapat alhamdulillah. Kalau tak dapat kita holding saja aset yang kita buy tu untuk long term. So guys kalau anda nak market, make sure jangan leverage spot saja, tenang saja dalam bearish market ni. Tak perlu panik-panik price jatuh hilang value saja aset ada. Price naik balik nanti kita akan jual balik. So guys itu aja untuk malam ni. Thank you for like, subscribe. Esok pagi kita akan jumpa secara live dan esok hari satu hat mungkin uh, satu hari tak ada buat lah Satu hari kita akan layan bola je So guys, jumpa lagi pagi besok dan sekiranya anda nak sembarang di request, anda boleh type di ruangan komen untuk anda punya video hari hari Khamis punya pagi dan besok pagi Zul uh, akan tengok komen kat situ dan saya akan tengok request dan sembarang request saya akan buat analysis untuk pagi besok. So guys, itu je untuk malam ni. Thank you. Puan like, subscribe. Jumpa lagi. Assalamualaikum.